Terus. Assalamualaikum warahmatullahiin rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum kepada Tuan Speaker. Mem peluang kepada saya untuk berbahas rang undang-undang anti -undang berita tidak benar 2018. Pertama saya rujuk pada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Ibnu Majah dan juga Ahmad. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati alan nasi sanawatun qaddaat. Akan datang pada manusia tahun-tahun yang penuh dengan tipu daya. Yusaddaqu fi hal kadhib. Orang yang berbohong dianggap benar. Wa yukadzabu fi hal sadiq. Dan orang yang bercakap benar dianggap pula pembohong. Wa yuqtamanu fi hal khain. Orang yang khianat diberikan amanah wa yakunu fiha amin orang yang amanah pula diberikan orang yang amanah pula dianggap sebagai pengkhianat wa yakunu fiha bidah dan berbicara pada zaman itu arwa bidah lalu sahabat tanya ya Rasulullah apa itu arwa bidah kata nabi arrajul tafih lelaki yang bodoh yatakan la amril ammah bercakap pada perkara besar melibatkan negara kita mungkin berada pada zaman yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Orang yang benar dia anggap bohong, yang bohong dia anggap benar. Ya. Maka tentulah suasana yang seumpama ini mengajak kita untuk berfikir bagaimana cara untuk mencegah dan menanganinya. Allah Taala menurunkan satu ayat dalam Al-Quran Dubuni inja akum fasikum binabain fatabayenu. Jika datang pada kamu seorang yang fasik membawa satu berita maka hendaklah kamu mendapatkan keterangan atau bukti dan penjelasan. Antusibu kau membijahalah. Karena bimbang nanti kamu boleh menimpakan satu musibah pada satu kaum. Bijahalah disebabkan oleh kejahilan fatusbihu ala ma nadimin lalu jadilah kamu atau apa yang kamu lakukan itu orang-orang yang menyesal. Ayat ini turun sempena satu kisah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar seorang laki-laki bernama Al-Walid bin Uqbah bin Abi Muaid untuk mengutip zakat daripada satu kampung perkampungan Bani Mustalik. Bila beliau sampai, maka orang-orang Bani Mustalik keluar beramai-ramai untuk menyambut utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menggambarkan kegembiraan dan kesungguhan mereka menyambut utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi al-wali ini salah faham dia menganggap bahawa mereka keluar untuk membunuh beliau ataupun menyekat beliau maka beliau kembali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan bahawa orang-orang Bani Mustali enggan membayar zakat hingga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ketua negara menjadi murka bila sampai maklumat itu kepada perkampungan Banu Mustalik, mereka hantar utusan menyatakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam salah faham tersebut bahawa mereka hanyalah keluar untuk menyambut utusan Nabi, bukan untuk menyerang ataupun menghalang kehadiran utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita ini menunjukkan kepada kita bahawa salah faham atau berita yang silap yang dilakukan dibawa oleh manusia tanpa sebarang penyelidikan boleh menghancurkan sebuah masyarakat. Kerana itulah Allah tunjukkan ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Bahkan di zaman Nabi SAW juga... ...satu berita fitnah yang disebarkan oleh orang-orang munafikun... ...dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Boleh? Ya, sila. Nasri, terima kasih. Uh, Kau anurus, saya bukan Muslim. Saya bukan orang Islam. Tapi saya nak minta pandangan yang berhormat. Ya, kita saya tengok ramai yang membantah akta ini dan juga kita ada akta anti-dada makna selagi kita tak ambil dadah, sepatutnya kita jangan takut dengan akta itu dan saya minta pandangan uh, kalau ikut pengajaran Islam adakah benar, menfitnah itu adalah lebih bahaya daripada membunuh dan uh, pengajaran Islam juga mengajar seseorang itu bercakap berdasarkan fakta. Jangan memfitnah. Jadi apa takutnya dengan atah? Selagi kita cakap apa yang benar, berikut fakta. Terima kasih. Ya, saya datangkan satu cerita tentang hadis lu'fik menggambarkan betapa Islam mengangkat berita yang benar. Cuma hujahan yang disebut oleh uh, yang berhormat uh, simpang renggam tadi tentang fitnah lebih besar, lebih lebih bahaya daripada ataupun lebih teruk daripada membunuh itu adalah kefahaman yang salah terhadap dua ayat Allah Subhanahu wa taala. Satunya al fitnatu ashaddu minal qatli, membunuh uh, apa nama al fitnah itu lebih teruk daripada membunuh. Satu lagi al fitnatu akbaru minal qatli. Uh, fitnah itu lebih besar daripada membunuh. Makna fitnah di sini bukan dengan makna fitnah yang kita faham sekarang iaitu berita palsu, tuduhan. Tetapi makna fitnah di situ adalah fitnah kekufuran. Jadi berhujah dengan ayat itu adalah silap walaupun yang berhujah itu ada kalangan orang Islam sendiri. Tetapi yang saya faham daripada yang berhormat tadi ialah tentang besarnya perkara fitnah dan juga perkara yang melibatkan pembohongan ini. Ya, Islam menegaskan bahawa berbohong adalah dosa besar. Apatah lagi jika pembohongan itu datang daripada mereka yang menjadi pemimpin kepada masyarakat. Karena itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala inna akbarul al ghadri ketahuilah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebenar-benar pengkhianatan ialah ghadru amiri amah, pengkhianatan oleh seorang pemimpin terhadap rakyat dan orang awam. Itu menunjukkan betapa Islam menegaskan tentang bahayanya fitnah, pengkhianatan, pembohongan dan sebagainya. Saya nak datangkan satu cerita zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berlaku kepada isteri baginda sallallahu alaihi wasallam yang dituduh kononnya berzina dengan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita fitnah yang disebarkan oleh seorang lelaki-lelaki iaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua ketua orang-orang munafikin di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ceritanya hanya kerana prasangka. Bila mana Aisyah radhiyallahu taala anha ketinggalan dalam satu perjalanan pulang ke Madinah Al Munawarah, Lalu sahabat Nabi bernama Safwan bin Mu'attam... bila tengok Aisyah radhiyallahu taala anha ketinggalan membawa untanya diturunkan dengan isyarat supaya Aisyah naik lalu diheret unta itu sampai ke Madinah Al munawwarah Bila sampai ke Madinah sahaja maka Abdullah bin Ubay membisikkan tak mungkin dua orang yang berdua-dua itu tidak selamat ataupun selamat daripada berzina dan sebagainya maka berita itu disambung oleh orang Islam, disebarkan hingga menimbulkan kegemparan dalam masyarakat Madinah Al-Munawarah selama sebulan hingga akhirnya bila Aisyah sedar apa yang berlaku Aisyah minta dengan Nabi untuk kembali ke rumah ibu dan bapanya untuk bertenang sekejap Orang adalah yang berumat berdiri di belakang Ya? Ada? Ya sila Terima kasih Speaker, terima kasih uh, Ahli Kuala Nerus. Uh, terima kasih kepada Ahli yang berhormat Kuala Nerus kerana telah membetul, memperbetulkan uh, hujah daripada Simpan Ranggam tadi dan juga menjumpakan satu pengajaran kepada kita semua. Tetapi setujukah sebab tadi Simpan Ranggam kata uh, kita tak perlu takut tentang undang-undang uh, ataupun merang undang-undang uh, anti berita palsu ini seperti kita tak perlu takut kepada undang-undang anti dadah kalau tak buat salah jangan takut. Saya setujukah Kawan-nak Rus bahawa masalahnya kita bukan hanya undang-undang masalahnya ialah pelaksananya. Saya nak bagi contoh satu undang-undang telah dikenakan ke atas uh, seorang anak muda uh, dua bulan satu bulan yang lalu di bulan Februari nama beliau Fahmi Reza dikenakan penjara satu bulan dan denda RM30,000 semata-mata kerana beliau lukis komik. Masalahnya bukan undang-undang. Masalahnya kita bukan takut kerana kita buat salah. Masalahnya ialah orang yang melaksanakan undang-undang itu berlaku tidak adil. Dan memperalatkan, menyalahgunakan kuasa menghukum orang yang tidak bersetuju dengan mereka. Ya, terima kasih Bukit Mertajam. Saya sangat bersetuju dan itu adalah sebahagian poin yang saya akan sebut. Kebimbangan bukan kepada akta. Akta itu adalah benar tetapi pada pelaksanaan kepada akta kita memerlukan orang yang tulus, orang yang jujur, orang yang amanah untuk melaksanakan akta yang baik. Di kala mana akta itu dilaksanakan oleh mereka yang tidak jujur dan tidak amanah, maka akan berlakulah salah guna dan akan berlakulah mereka yang kena zalim. Karena itulah kita tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iza dhiyatil amanah fantazir saah bila mana amanah disia tunggulah kiamat. Sahabat tanya Nabi ya Rasulullah kaifa idaatuha? Apa makna amanah disia Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iza wusidal amru ila ghairi ahli fantazir saah Bila mana satu amanah pengurusan pemerintahan diberikan kepada orang yang tidak layak maka tunggulah kiamat itu menunjukkan kepada kita bahawa kebimbangan ialah pada pelaksanaan maka yang perlu kita laksanakan ialah kita pastikan ialah mereka yang bakal mentadbir negara ini pada PRD ke-14 pasca PRD ke-14 adalah mereka yang kita yakin boleh melaksanakan akta ini dengan cara yang paling baik paling beramanah sehingga akhirnya memberi kebaikan kepada rakyat dan juga negara insyaallah Uh, Tuan Tuan Speaker, saya nak sambung apa yang saya sebutkan tadi. Bila mana tersebar berita palsu tentang Aisyah radhiyallahu taala anha menimbulkan kegemparan. Ini cerita melibatkan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi dalam konteks ini adalah seorang pemerintah, pemerintah bagi Madinah Al-Munawarah. Hingga akhirnya selepas sebulan daripada itu barulah diturunkan ayat tegur oleh Allah Subhanahu wa taala kata Allah Subhanahu wa taala laula isami'tum alangkah baik kalau kamu dengar cerita tadi zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira Orang-orang yang beriman Laki-laki dan perempuan Bersangka baik Dan mereka menyatakan Ini adalah pembohongan yang sangat nyata Ini nasihat Al-Quran Sangat malang pada hari ini kita lihat Bukan hanya orang awam Bahkan juga orang-orang politik Sama ada daripada, daripada pihak kerajaan Atau pembangkang Tidak mengamalkan Apa yang disarankan oleh Allah taala ini Bila sampai pada satu berita Maka segera kita bersangka buruk Membuat pelbagai tuduhan Dan juga tamahan Tidak tidak bersikap adil dalam membuat uh, penilaian kepada apa-apa berita. Terima kasih. Tuan, -tuan terima kasih yang hormat Colin terus. Uh, saya tertarik dengan apa yang dibahaskan oleh hormat tentang prasangka dan bagaimana sarana Islam uh, dalam kita memimpin. Sekarang ini viral bahawa pemimpin PAS terima duit 1 NDB. Ada yang mengatakan PAS terima duit 90 juta. Begitu juga PAS telah beruji dengan AMNO. Jadi perkara-perkara ini sedang viral. Jadi ini menimbulkan salah faham dan tanggapan negatif kepada parti Islam. Jadi apa pandangan Puan dan isu ini? Tuan Sri Speaker, terima kasih pada rawatan panjang. Kata Nabi, laulal bayyinatu ladda'a man syaa'a man syaa'. Kalau tidak kerana pembuktian, tentu manusia mendakwa apa yang dia mahu dakwa. Dan itu yang berlaku sekarang. Tanpa sebarang bukti, kita membuat, kita membuat dakwah yang sangat berat. Terhadap manusia, terhadap masyarakat, terhadap individu, terhadap kelompok, terhadap parti dan terhadap pelbagai pihak. Maka kita perlu tegaskan di sini bahawa pembuktian adalah perkara asas. Al-aslu bara'atul zimah. Hukum asal manusia bebas daripada sebarang tuduhan. Tapi sangat pelik kita pada hari ini, kita sebut begini. Anus. Kita kata kalau tak betul, samanlah. al Yes. jadi yang uh, uh, penitimahan seperti kata PAS menerima duit uh, jadi ini merupakan fitnah macam mana adakah berbeza dengan fitnah yang disebutkan <laughs> itu adalah fitnah yang sangat besar menyatakan PAS menerima duit daripada UMNO ini adalah tuduhan dan tamahan Bahkan disabitkan contoh saya beli kereta menggunakan duit amno. Saya bukan hanya mempunyai gaji daripada parlimen semata-mata. Saya adalah ahli perniagaan. Mempunyai kewangan saya sendiri. Ini tunai yang sangat jahat. Merosakkan maruah bukan seorang, bukan dua. Puluhan ribu manusia. Jutaan manusia yang bersama Parti Islam. Itu adalah tuduhan yang salah. Mohd. Sila. Saya uh, setuju dengan pandangan Kuala Nerus tentang penafian-penafian tersebut sebab uh, bagi yang mendakwa pastinya kena bawa bukti cuma adakah uh, YB Kuala Nerus bersetuju bahawa uh, kita perlu membuat deklarasi aset supaya tuduhan-tuduhan itu dapat dijawab secara telus bahawa kita mempunyai kekayaan begini-begini supaya orang tidak timbul keraguan seperti mana yang uh, ahli parlimen amanah semua telah mendeklarasi aset mereka apa pandangan PAS? Uh, dan ya, itu satu kenyataan Dia minta pandangan pas Baik, Terima kasih lah. pada uh, daripada Parit Buntar Deklarasi aset itu adalah hak yang boleh kita laksanakan kepada rakyat tetapi tak semestinya secara terbuka secara berpati dalaman kita kerana uh, pengisytiharan secara terbuka itu boleh mendedahkan kepada pelbagai serangan lain terhadap pemilik harta itu ada pro, pro dan kontra dia masing-masing memberikan pandangan tetapi balik pada hukum asal asal seseorang tidak berhak untuk dituduh Sekiranya berlaku sebarang tuduhan tanpa sebarang bukti yang benar, itu adalah suatu pembohongan dan justru fitnah yang sangat besar. Dan dosanya patut ditanggung oleh mereka yang melakukan Kuan perkara tersebut umpama. Bukankah itu. sebagai seorang penjawat awam daripada ahli parlimen yang mengundi kita perlu mengetahui dari mana kekayaan kita dan di mana kita belanjakan kekayaan itu soalan saya. Ya, isu ini ialah adakah kita perlu mendedahkan aset kepada orang awam. Itu persoalan yang boleh kita bahaskan. Masing-masing ada pandangan tersendiri. Tetapi memaklumkan aset yang ada kepada parti atau peringkat dalaman itu boleh dilakukan oleh mana-mana parti. Tidak ada sebarang masalah. Tetapi balik pada hukum asal, adakah jika tak diisytiharkan aset menjadi alasan dan dalil untuk seseorang itu dituduh dengan pelbagai tuduhan? Balik pada hukum asal, al-asru bara'atu zimah. Hari ini kita nak mempunyai sistem Apakah parti PAS mempunyai sistem untuk suruh ahli parlimen dia mendeclarekan aset di hadapan pimpinan? Saya tidak perlu menjawab soalan daripada Yang Berhormat tadi. Itu adalah urusan dalaman kami. Tetapi apa yang kita tegaskan ialah balik pada hukum asal. Jangan lari tajuk. Al aslu bara'atu zimmah, hukum asal adalah surat pemberitahuan. Kenapa kita nak gunakan dah hari ini umpan kita katakan. Kalau tak betul samanglah. Sama ini melibatkan duit, melibatkan kos, masa setahun, dua tahun, tiga tahun. Untuk tempoh yang panjang, sebelum kita berjaya membersihkan nama kita, kita telah dituduh, ditahmah, reputasi kita jatuh dan sebagainya. Ini adalah satu perkara yang sangat zalim. Zalim terhadap orang yang dituduh. Kerana itu balik pada keadaan asal hukum Islam. Al-aslu bara'atu zimah Dan itu kaedah yang dipakai oleh seluruh dunia Oleh sistem kehakiman antarabangsa Kenapa kita pula nak ubah sistem itu Menyatakan bahawa Saman akan menentukan betul atau tidak Ini adalah kaedah yang sangat salah Sebab itulah kita tengok dalam Quran Menceritakan kepada kita kaedah Kita berhadapan dengan perkara yang seumpama ini Kata kata Allah subhanahu wa ta'ala Walau la fa' Kuntu ma lana an natakallam bi hadza. Alakah baik? Dikala kamu dengar perkara yang seumpama ini kamu menyatakan bahawa tak wajar kami bercakap perkara yang seumpama ini. Subhanak Maksudnya engkau wahai Tuhan. Hadza buhtanun azim. Ini adalah berita bohong yang sangat besar. Ya izukumullah wa anta'udu limislihi. Allah nasihat kamu dengan buat lagi perkara yang seumpama itu. Dan kata Allah Ta'ala lagi Innal lazina yuhibbuna antasyi'al fahishatu fil lazina amanu lahum azabun alim Kata Allah mereka yang suka tersebarnya berita jahat di kalangan orang-orang yang beriman bagi mereka azab yang sangat pedih di dunia wal akhirah di dunia dan juga di hari akhirat Allah Subhanahu wa taala wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun Allah taala mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui untuk menggambarkan betapa pentingnya perkara ini Tuan Speaker sambung selepas Rehat atau macam mana Saya ada poin sikit lagi Yang berhormat sudah, sudah habis, habis Okey saya tamatkan begini. Saya jelaskan saya tidak, bahawa saya dalam konsep Islam baiat dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat sebelum pembinaan negara Madinah ialah antaranya bayi uni ala alla ta'tu bi buhtanin kamu kena baiah jangan buat datang berita palsu taftaru nahu baina aidikum yang kamu reka di kalangan kamu ini menggambarkan kepada kita bahawa asas bernegara ialah jangan mencipta sebarang berita palsu terima kasih tuan speaker kerana masa yang diberikan adil